Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri, terima kasih kepada Timbalan Menteri. Walaupun dalam urusan agama ini ialah merupakan hak bidang kuasa kerajaan negeri. Cuma persoalan saya ialah ada atau tidak nilai tambah yang perlu difikirkan oleh pihak apa jabatan Perdana Menteri, terutamanya di dalam memperkenalkan untuk sekolah-sekolah tahfiz ni dari segi sudut kemahiran, pengurusan, kepimpinan, usahawan. Bukanlah kita nak maksud dia ialah untuk supaya dia ni join dengan Tibet ataupun dengan Enbos strategi sebagainya. Tapi cuma kurang-kurangnya ada asas yang didedahkan kepada pelajar yang silbusnya, mukarrarnya dengan izin dimasukkan sewaktu mereka belajar, supaya mereka ini boleh hidup berdikari apabila tamat daripada pengajian. Mungkin mereka tidaklah kita kata ni expert macam mana pun, kurang-kurangnya ada asas mereka di samping mereka menjadi imam di kampung-kampung, mereka juga boleh menjadi seorang usahawan, seorang yang boleh melakukan pengurusan dan kepimpinan yang baik. Minta pandangan daripada Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Gantang. Sememangnya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ketika mempengerusikan mesyuarat Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Agama Islam tak kala membincangkan berkenaan dengan keperluan untuk kerajaan memperkenalkan dasar pendidikan tahfiz negara. Hasrat dan aspirasi kerajaan adalah untuk memastikan adanya nilai tambah seperti mana Yang Berhormat Bukit Gantang sebutkan tadi di kalangan para penghafaz Al-Quran kita, yang bukan hanya sekadar berkemampuan dan menguasai penghafazan Al-Quran sebanyak 30 juzuk itu, tetapi juga kita harus mengenali kecenderungan dan kekuatan yang ada pada setiap diri mereka, supaya bukan sahaja mereka mampu untuk keluar ke dalam pasaran kerja dan bermanfaat kepada masyarakat, tetapi juga mereka ingin kita kembangkan potensi yang ada pada mereka mengikut kecenderungan dan kekuatan masing-masing. Sebab itu dah di bawah dasar pendidikan tahfiz negara seperti mana yang saya sebutkan tadi Tan Sri, di Pertua, kita merangka kurikulum yang mengambil kira empat teras utama. Pertama, kurikulum yang berasaskan turas dan dini. Yang ini kita ingin melahirkan mereka supaya bukan sahaja menghafaz Al-Quran tetapi juga mempunyai kemahiran dalam agama. Sebab ada kecenderungan di kalangan masyarakat yang melihat bahawa apabila mereka menghafaz Al-Quran, mereka ini boleh kita anggap sebagai ustaz dan mempunyai kemahiran dalam penguasaan ilmu agama. Belum tentu mereka menguasai usuluddin, syariah dan sebagainya. Aliran yang kedua dan kurikulum ini sedang pun kita rangkakan ialah kurikulum yang berorientasikan sains, yang kita hasratkan untuk melahirkan golongan profesional. Kurikulum yang ketiga adalah yang bersifat profesional dalam pelbagai disiplin ilmu yang lain. Dan yang keempat adalah kurikulum kemahiran, yang kita akan melihat potensi mereka yang berkecenderungan dalam bidang-bidang teknikal dan vocational, yang akan kita alirkan mereka kepada jurusan sedemikian. Apa yang dihasratkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Dipertua, DPTN ini ataupun dasar pendidikan tahfiz negara yang kita sudah pun sembah maklum kepada Majlis Raja-Raja, sebagaimana yang Yang Berhormat Bukit Gantang sebutkan, memang kuasa agama ini terletak di bawah institusi Raja-Raja Melayu, dan alhamdulillah Majlis Raja-Raja sudah pun perkenankan untuk kita melaksanakan dasar pendidikan tahfiz negara ini, dan kita selaraskan juga dengan TN50 Transformasi Nasional 2050, yang mana kita hasratkan dengan terlaksananya dasar pendidikan tahfiz negara ini, negara mampu melahirkan pada tahun 2050 125,000 hufaz yang menguasai pelbagai disiplin ilmu, yakni hufaz profesional. Itu hasrat yang kita sama-sama impikan, dan mudah-mudahan dengan kerjasama rakan-rakan daripada sana untuk kerajaan kita membangunkan hufaz yang bukan hanya menghafaz Al-Quran tetapi menguasai pelbagai disiplin ilmu. Inilah nilai tambah yang kerajaan hari ini usahakan bagi terus memartabatkan Islam sebagai agenda negara sebagaimana Perlembagaan Persekutuan Perkara 3 yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan. Sekian, wassalamualaikum, terima kasih.